Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, hari ini jemaah Raiha telah pun sampai ke Bukit Zaitun ataupun Jabal Zaitun, Mount of Olive, yang mana daripada panorama, daripada platform panorama ini, kita bersama-sama boleh melihat di sinilah letaknya keseluruhan Masjid Al-Aqsa yang terletak dalam kawasan berpagar ini. Ini adalah Dome of the Rock, sebahagian daripada Al-Aqsa. Dan kalau anda perhatikan di sini, terdapat satu masjid dengan kubah berwarna silver. Ini juga adalah merupakan sebahagian daripada Masjid Al-Aqsa. Kita kena ingat bahawa konsep masjid dalam Islam ini tidak semestinya perlu berada dalam satu bangunan. Mudah-mudahan jemaah Raiha yang mengikuti trip kali ini akan diberkati oleh Allah Azza wa Jal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.